global economic condition is volatile and unpredictable. Whether we are thriving in an economic success or facing global recession, the world is now in recession. One thing remains certain. The key to a rewarding future is in owning the right education. MASA provides opportunities for graduates to define their success from the very start of their tertiary education. Pathways to honing the right future skills parallel to academic achievements are what we do best. So if your inspiration is in changing the global state of affairs, or simply changing someone's world as a healthcare professional, an innovative engineer, a technological entrepreneur, or a futuristic leader who is ready for the coming industrial revolution and beyond, then MASA is your answer. We don't just nurture graduates, we shape their future. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dato' Haji Abdul Rani bin Haji Osman selaku pengarah pembangunan perniagaan kerjasama pintar perhubungan kerajaan dan juga industri Universiti MASA. Pada hari ini saya ingin berkongsi tentang bantuan-bantuan ataupun penajaan-penajaan dan juga beasiswa yang terdapat di MASA University. Ya, beasiswa yang pertama yang ingin saya berkongsi pada petang ini ialah jawatan daripada Jabatan Perkhidmatan Awam. Ada empat, iaitu program ijazah di dalam negara. Yang kedua, program penajaan nasional atau lebih dikenali dengan PPN. Program pelajar cemerlang dan juga program khas lepasan SPM dalam negara. Di MASA University kita mendapat tiga program. Bachelor dan juga satu program foundation ataupun asasi, iaitu sarjana muda perubatan, sarjana muda pergigian dan juga sarjana muda farmasi. Semuanya ditaja oleh JPA. Beasiswa yang kedua yang terdapat di Universiti MASA adalah di bawah Majlis Amanah Rakyat. Antara beasiswa ataupun pinjaman boleh ubah ini, dia ada empat. Yang pertama iaitu tertiary Education Sponsorship Program, yang mana kita telah mendapat 13 program yang telah diluluskan oleh pihak MARA untuk diberikan kepada pelajar-pelajar di bawah Universiti MASA. Antara program-programnya ialah Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MBBS. Yang kedua adalah Doctor of Dental Surgery, DDS, Bachelor of Pharmacy, Bachelor of Biomedical Science, Bachelor of Science Biotechnology, Bachelor of Physiotherapy, Bachelor of Medical Imaging, Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Nursing in Public Health, Bachelor of Engineering in Electrical and Electronic Engineering, Bachelor of Environmental Health and Safety, Bachelor of Science in Islamic Finance and Bachelor of Business Administration. Kesemua program-program ini dia punya entry requirement ataupun admission dia memerlukan 3.0 sekurang-kurangnya di peringkat diploma dan juga di peringkat asasi. Okay. Kita juga ada program-program yang ditaja untuk postgraduate program, iaitu apa yang dikenali sebagai Graduate Excellence Program, GREP. Antara program-program yang terdapat dalam ini adalah Doctor of Dental Surgery, Master of Business Administration, Master of Business Administration under Specialization in Hospital Management, Master of Nursing, Master of Pharmacy, Master of Science in Public Health, Master of Medical Science Anatomy, Master of Physiotherapy, Master in Orofacial Science, Master of Medical Science, PhD in Pharmacy, Doctor of Philosophy in Nursing, and Doctor in Restorative Dentistry. Yang ketiga adalah kita juga mendapat beasiswa daripada segi yang bertajuk Young Talent Development Program pada tahun 2021 ni, apa yang lebih dikenali dengan YTP. Antara program yang kita dapat adalah Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery,
MBBS dan juga Doctor of Dental Surgery untuk DDS. Program antara program-program ini juga kita juga mendapat program Biomedical Science, Biomedical Imaging, Bachelor of Physiotherapy dan juga Bachelor of Science in Biotechnology. Ini adalah program-program yang mana para pelajar kita belajar di kolej-kolej MARA, di Kuala Nerang dan juga di Kulim, dan mereka akan menyambung pelajaran di Universiti MASA selepas menamatkan foundation. Antara syarat-syarat umum untuk kesemua pelajar anda tajaan MARA, pemohon mestilah bertaraf bumiputera, iaitu salah seorang daripada keluarganya ataupun bapa ataupun ibunya mesti seorang bumiputera. Mereka juga memenuhi syarat kelayakan status sosioekonomi keluarga yang ditetapkan oleh MARA, iaitu seandainya mereka berpendapatan RM12,000 dan ke bawah, mereka layak untuk mendapat yuran dan juga allowance sara hidup. Dan untuk mereka yang berpendapatan RM12,000 ke atas, mereka mendapat tajaan dari segi yuran sahaja. Yang kedua, ibu bapa juga pelajar tidak disenaraihitamkan oleh MARA, tidak pernah menerima pinjaman dari di bahagian pengajian yang sama, bebas daripada penyakit kronik, berjangkit dan sebagainya, dan had umur adalah tidak melebihi daripada 40 tahun semasa permohonan itu dibuat. Kesemua program di Universiti MASA mendapat bantuan pendidikan daripada Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional ataupun lebih dikenali dengan PTPTN. Para pelajar yang mendapat kelas pertama atau CGPA melebihi daripada 3.75 ke atas dalam ijazah sarjana muda adalah layak untuk mendapat pengecualian daripada bayaran balik nanti. Beasiswa ataupun penajaan yang ketiga yang terdapat di Universiti MASA ialah kita juga ada MASA Blue Ribbon Scholarship. Di bawah MASA Blue Ribbon Scholarship ni ada lebih kurang ada 6 sponsorship yang ada di dalam MASA, iaitu Sports Sponsorship, Haji Abdullah Academic Sponsorship, Foundation Scholarship, School Teacher Scholarship, Family Scholarship, The Single Parent Scholarship dan juga Graduate Research Scholarship. Kesemua beasiswa-beasiswa yang telah saya sebutkan tadi di bawah Universiti MASA, iaitu MASA Blue Ribbon Scholarship ini, untuk keterangan lanjut bolehlah melayari website MASA iaitu www.masa.edu.my. Di Universiti MASA juga kita mempunyai kolaborasi dan juga tajaan-tajaan daripada lembaga-lembaga zakat negeri. Ya, antaranya adalah Lembaga Zakat Selangor, Majlis Agama Islam Melayu Persekutuan, Majlis Agama Islam Perak, Pusat Urus Zakat Negeri Pulau Pinang, Majlis Agama Islam Adat Istiadat Melayu Perlis, Majlis Agama Islam Adat Istiadat Melayu Kelantan, Jabatan Zakat Negeri Kedah Darul Aman, Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu, Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Pahang, Majlis Agama Islam Negeri Johor, Majlis Agama Islam Melaka, Majlis Agama Islam Negeri Sembilan, Pusat Zakat Sabah, Tabung Baitul Mal Sarawak. Okay, antara kriteria yang terdapat untuk melayakkan para pelajar untuk mendapat tajaan dan bantuan daripada Lembaga Zakat Negeri, pelajar ini mestilah daripada golongan asna fakir, miskin, mu'alaf, asnaf riqab, asnaf fisabilillah, asnaf gharimin dan juga asnaf ibnu sabil. Para pelajar yang layak hanya perlu memohon kepada Lembaga Zakat Negeri dengan mengemukakan surat tawaran daripada Universiti MASA. Universiti MASA juga berkolaborasi dengan yayasan negeri di setiap negeri untuk memberi bantuan dan sumbangan kepada para pelajar. Antara yayasan yang bekerjasama dengan MASA adalah Yayasan Wilayah Persekutuan, Yayasan Negeri Selangor, Yayasan Negeri Perak, Yayasan Negeri Pulau Pinang, Yayasan Negeri Perlis, Yayasan Negeri Kelantan, Yayasan Negeri Kedah, Yayasan Negeri Terengganu, Yayasan Negeri Pahang, Yayasan Negeri Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Sabah dan juga Sarawak. Para pelajar yang berkelayakan
untuk mendapatkan bantuan daripada Yayasan Negeri hanya perlu mengemukakan dokumen dan juga sokongan, surat sokongan daripada universiti MASA. Selain daripada JPA, MARA, Zakat, Yayasan Negeri yang telah saya sebutkan tadi, kita juga mempunyai beasiswa dan penajaan daripada badan-badan korporat dan juga yayasan yang lain. Antaranya adalah Yayasan Peneraju Pendidikan Bumi Putera, Yayasan Bank Rakyat, Maxis Scholarship for Excellence, Koch Foundation Berhad, Maybank Scholarship, CIMB Scholarship, Gamuda, IJM, Intel, Yayasan Saimdabi dan sebagainya. Saya percaya segala informasi terkini yang saya kongsikan bersama semua pada hari ini berkaitan tajaan dan bantuan yang ada di Universiti MASA ini dapat membantu pelajar serta memberikan sedikit inspirasi yang bermakna, dan ambillah peluang ini untuk melanjutkan pelajaran di Universiti MASA, kerana kita telah pun menyediakan bantuan-bantuan dan juga penajaan ini daripada peringkat sijil sampailah ke peringkat doktor falsafah. Sekian dulu daripada saya untuk hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.